Mabroka, Mabroka. Biar mereka tahu hari ini bahwa anak kepada lelaki yang terbunuh itu masih hidup. Aku tak perlu bimbang lagi kerana dia dah dewasa. Jadi bukan aku yang hidup dalam tapi sebaliknya mereka. Mereka yang tidur dalam kebun. Wahai Tetapi, mulai segera anakku kembali. Aku dah tak sabar menunggunya lagi. 17 tahun. Aku menghitung perjalanan masa saat demi saat bagai memerah susu. Setitik demi setitik. Titik butuh. Asake! Asake! Kereta api sudah tiba di stesen. Dia akan memanggil anakku Sumeda menunggunya. Ya. Ya, Mbak Brana. Apa yang tak enak? Kamu menggeletai ya? Aku Sumeda akan memberitahuku. Kamu tahu sama dia datang atau tidak? Jadi kamu minta anakku menyanyikan bahawa Alwan telah datang? Ya, sebaik mereka berdua berada dekat dengan pejabat daerah. Asake, sabar. Penantianmu hampir tamat. Aku tidak lagi rasa takut atau lemah. Masa untuk kita rasa takut sudah berlalu, Asake. Aku masih tak dapat lupakan waktu aku menyembunyikan anakmu Alwan dalam bekas yang berisi makanan. Waktu itu dia masih kecil. Dan satu malam aku membawanya keluar dari kampung menuju ke Kairah untuk ditempatkan dekat saudaramu. Dari rasa ya, ya Mabroka, aku beritahunya besarkan anakku ini menjadi tukang sebelum. Dia pandai menggunakan pisau. Dia mau permintaan dia ikut cakapku. Dan apabila anakku berusia 7 tahun, dia diantar ke kedai penjual daging. Tapi tidak tercabut lari untuk masuk ke Universiti Al-Azhar. Ya Mabroka. Dan bila aku melawatnya tahun lepas, aku dapati dia memakai jubah dan sarban. Dan kelihatan cukup hebat. Aku berkata padanya alangkah baiknya jika ayahku dapat melihat keadaan ini. Dan itu dia sebab. Tapi kerana mereka, dia tak sempat melihat anaknya. Asake, bukankah lebih baik jika Alwan terus bekerja sebagai penjual daging kedai itu? Kenapa kau kata begitu, Mabroka? Entahlah, soalan itu tiba-tiba terlintas dalam fikiran aku. Aku tahu apa yang kau fikir. Apa dia? Kau tak senang hati melihat anakku berjubah dan berserban. Sedangkan anakmu memakai kopiah dan berbaju petani yang kasar buatannya. Dia berpeluang melalui kesenangan untuk ilmu di sana. Sumeda juga mempunyai peluang seperti itu. Tetapi aku lebih suka di sini, di sampingku. Ya walaupun kami tidur dalam kesejukan, makanan kami hanyalah segelas susu, tetapi itu sudah cukup buatku. Aku pernah terfikir, Mabroka, kalau dalam hati kau itu mengimpikan Sumeda dan Alwan bersama-sama dengan saya, dan kau akan berbangga-bangga kepada orang ramai, ya kerana mempunyai anak lelaki dan tidak perlu membalas dendam atas kematian ayahnya. Dan kau juga akan menyanyi-nyanyi di kegembiraan di stesen kereta api sambil membawa halwa dan pisau. Bukan begitu? Tidak, Asake. Sumpah, demi Tuhan. Tak pernah terlintas di hatiku untuk berfikir begitu. Jadi kau tak suka Alwan belajar di Universiti Al-Azhar? Bukan begitu, Asake. Aku juga khawatir. Khawatir tentang apa? Bimbang
bimbang jika Alwan tak pandai gunakan pisau. Mabroka, usah bimbang. Apabila aku melihat Alwan sudah dewasa, kau akan sadar bahwa dia bijak dalam ilmu mempertahankan diri, seperti yang ada pada keturunan Azizi. Asaki, aku melihat matamu bercahaya-cahaya, seolah mengatakan lebih baik jika Alwan pulang sebagai seorang lelaki yang berilmu daripada pulang sebagai seorang lelaki yang membalas dendam atas tradisi keluarganya. Asaki, tidak, Mabroka. Ilmu yang ada padanya tidak penting bagiku. Aku mau dia datang dan mengatakan hidup dan matinya adalah atas kehendak Bella. Jadi berhentilah mengatakan kegembiraan yang tak pasti. Ya, benar, semuanya benar. Tapi sudah pergi ya, Saki? Biarlah ia pergi kemana-mana saja. Asalkan ia membawa Alwan dan mengambil nyawa pembunuh dan mayatnya akan dibiarkan rebut dijadikan makanan anjing. Seandainya dia tak datang, bagaimana? Kenapa kau kata begitu, Mabroka? Tidak, itu syukuran-syukuranku saja. Apa yang menghalangnya daripada berbuat demikian? Asaki, dan apakah yang mendorongnya tinggalkan kemewahan untuk datang ke sini? Belum pernah aku mendengar seseorang yang tinggalkan kemewahan untuk kembali kemiskinan. Sanggup ke Alwan? Mabroka ini tempat lahirnya, tempat tumpah darahnya dan tempat memenuhinya untuk Bella. Kenapa kau jadi hatiku begitu, Mabroka? Tempat itu jauh terpencil dari Kahirah. Tapak sejarah penurunan ke bandar itu, Asakir. Jadi kau percaya dia akan datang? Perasaanku dan juga sama, Asakir. Apa yang terkandung dalam surat yang dibacakan oleh guru itu? Lupakah kau bahwa dia berkata, mungkin saya akan pulang jika waktu mengizinkan. Siapa tahu waktu mengizinkan ataupun tidak. Apakah aku tak dengar sembarangannya? Aku juga. Tiada siapa yang menyanyi. Walau kepala kambing pun tak dapat berbuat demikian. Burung-burung di rumah Ustaz juga tak berbunyi. Maka aku rasa dia tak datang. Hati kecilku berkata sesuatu. Hatiku yang selama ini tertutup rapat dan menjadi keras seperti batu juga sedang berkata sesuatu. Apa yang dikatakan Asaki? Tentang apa yang akan berlaku. Beritahu aku. Ya. Mabroka, kau dengar tu? Kau dengar, Mabroka? Suara Sumaida menyanyi. Sumaida sudah menyanyi. Asaki. Assalamualaikum Sumaida. Sumaida. Dalam dunia ini Sumaida, tak ada apa perkara yang lebih penting apabila kita terpaksa berkorban untuk orang lain. Kenapa kau kembali, Allah? Kerana hutang darah. aku tak ada jawapan itu Sumaida. Jadi, ibu kau menunggu dengan penuh harapan. Sumaida, semua ibu akan lakukan begitu.
Tetapi penantian ibu kau berbeza. Bagaimana kehidupan kau di sana? Kehidupan aku di sana sangat bagus. Kau juga patut menghadapinya, Sumeda. Semua lelaki di sini patut menghadapinya. Di sana mengajar kita menjadi insan. Tapi kau telah lari dari tradisi kita, Alwan. Perkara paling mengaitkan aku bila berpaling dari tradisi. Mungkin kehidupan kau di sana membuatkan kau lupa. Ada tanggungjawab yang perlu kau lunaskan. Sumeda, meninggalkan perkara yang berdosa itu adalah perkara yang sangat mulia daripada kita mempertahankan perkara yang sia-sia. Kau juga patut menghadapinya, Sumeda. Hutang tetap hutang. Cuma cara menyelesaikan itu mungkin berbeza sedikit. Jadi bagaimana harapan ibu kau? Siapa yang akan membayar hutang darah ini? Aku. Bagaimana? Aku cuba memeluknya. Tetapi tiba-tiba aku menarik tubuh. Bajunya terlalu harum dan bersih. Tak sedikit pun dicemari debu dan habuk ketika dalam perjalanan. Seolah-olah dialah manusia yang paling suci yang didatangkan daripada sebuah rumah ilmu. Dia tersenyum. Janggutnya nipis seperti menyapa. Aku tidak menampakkan sejalur dendam di wajahnya. Melainkan ada satu cahaya yang membuatkan aku tunduk dan malu. Dia menyentuh bau aku. Dia memeluk aku dengan erat tanpa mempedulikan bau kambing dan peluh yang basi. Aku cuba menggenggam tangannya erat-erat. Tapi dia membalas dengan biasa. Tak ada langsung kekuatan di situ. Bagaimana dia akan memegang pisau? Bagaimana dia akan menikam? Dan bagaimana dia akan menahan dengan tangannya yang lemah? Dia kata tangan aku terlalu kasar. Katanya lagi sebaik-baik harta adalah manfaat kepada diri sendiri. Itu benar. Lidah aku seperti dicabut. Harta yang tidak akan aku miliki. Walaupun sememangnya aku menginginkannya. Digantikan dengan pakaian hormat. Dan kita akan adakan kenduri aqua serta hormatkan kambing dan lembu. Alangkah bahagianya aku. Jangan gitu, rosaklah jangan gitu. Wahai Suilam Tahawi, ajalmu akan tiba tak lama lagi. Saya membawa Syekh Alwan bersama.
saya dah makan roti dengan telur tadi masuk dalam kereta api. Ada harga. Ya anakku. Kau datang sini bukan untuk makan dan minum. Kau datang kerana mau bertahannya kan? Saya datang di sini ibu kerana ada tujuan yang lebih penting kan ibu? Aku tahu. Itu yang aku tunggu. Biar aku tunjukkan kau sesuatu yang belum pernah kau lihat. Masih terbayang lagi di depan mata saya.